Hari ni kita nak masak ikan haruan salai campur dengan apa ni? Maman jeruk. Ini daun selom eh. Semalam nak buat ulam. Dah lebih buat ulam semalam. Sayang pula nak buang. Ingat nak campur. Ini adalah cili api. Kita dah siap-siap blend dah dengan bawang. Bawang merah sahaja. Okey, sekarang kita masukkan saja dekat dalam periuk. Dah siap masukkan. Dah siap masukkan, kita masukkan air. Satu mangkuk. Tak payah tumis-tumis. Ini ialah masak lemak cili api ikan haruan salai. Kita sempoi je. Terus masukkan cili. Cili dengan bawang yang dah siap blend. Senang je. Bila namanya masak-masak sempoi. Okey. Sekejap ya. Tadi cari senduk. Okey, sekarang ni kita kacau saja dia. Ni adalah ikan haruan ya. Ikan haruan yang dah siap disalai dengan madu. Sebenarnya dengan madu dia salai. Bukan senang tau nak dapat ikan haruan mahal ni. Kemudian masukkan asam keping yang dah siap direndam tadi. 3 keping. Dan boleh jugalah masukkan apa tu? Maman. Maman ni dah siap di jeruk. Ada cili jeruk sekali lah sebab jeruk maman ni dengan cili. Sedap cili. Masak sempoi ni sangat sempoi. Letak sebut perasa, Maggi secukup rasa. Agak-agak saja ya, jangan terlebih. Lepas tu masukkan garam. Agak-agak dalam 2 sudu lah. Senang je masak ni. Dia dah menggelegar. Kejap lagi kita dah boleh masukkan santan. Dekat sini Kak Lina malas nak apa tu, tak pakai santan segar. Kak Lina beli santan kotak je. Sebab zaman-zaman PKP ni susah sikit nak dapat santan segar tu. Nak kena beratur panjang dekat pasar. Susah kan? So ni tadi kita dah letak semua dah. Ikan haruan kita ni, ikan haruan ni jadi macam hitam-hitam sikit ni. Sebab lepas dah salai tu, goreng dulu. Sekarang kita masukkan aja santan. Agak-agak lah. Santan kelapa. Ayam brand ya. Dia kacau. Benda ni tak payah lama pun. Sebab ikan haruan ni tadi dah tu kan, memang dah masak. Okey, warna memang colour jadi lain pelik sikit. Sebab apa colour dia pelik? Sebab tadi Kak Lina memang lupa nak letak kunyit. Lupalah pula nak letak sebut kunyit. Patutnya blend dengan kunyit tadi. Tapi sebab kita dah terlambat, campak aje lah kunyit kat dalam tu. Sebut kunyit. Nak dapatkan warna kuning dia tu kan. Campak aje sebut kunyit. Sepatutnya blend kunyit hidup tadi. Memang terlupa betul lah. Zaman-zaman PKP ni, tension dia semacam. Dia jadi apa orang kata?
Memang tension lah. Memang apa orang kata stres lah duduk rumah. Ni dah boleh nak rasa dah. Boleh rasa macam mana rasa dia. Sekejap ya. Okey. Cantik dah kita punya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Sedap, pedas, semua terasa. Masam dia pun dah cukup masam dengan asam keping 3 keping tadi. Cili api ada 50 biji kot. Cuma garam tadi kita dah masuk 2. Ada orang tak boleh garam lebih. Ada orang boleh garam lebih, depends. Kalau orang tu darah tinggi, tak payah letak garam lebih. Pada Kak Lina, Kak Lina memang tak ada darah tinggi eh. Tambah sikit garam. Okay, sekarang sebab semuanya pun memang dah masak. Ini dah masak dah. Sebab ikan pun memang dah masak. Semua dah masak sebenarnya. Last kali kita masukkan daun selong. Macam campak je. Ni kan masak-masak sempoi. Bila masak-masak sempoi ni, kita cak campak je. Ha, tu daun selom eh. Daripada kita buang, daun selom ni agak layu sikit sebab semalam buat ulam. Bukan boleh simpan lama. Dah siap masakan kita. See you again.